Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Hmm. Topi ni berat. tak keluar Waalaikumsalam Kak dunia dah Waalaikumsalam Naimah Bagi share dulu Topi ni topi berat Okay Saya tak nak start kotak 50 orang at least Macam tu boleh Waalaikumsalam Cikgu Yoke Waalaikumsalam Akma. Kesalam Kak Bida. Waalaikumsalam Zila. Malam ni topik dia revision revision COVID part 2. Revision COVID part 2. Waalaikumsalam Ira. ya. <coughs> okay. Bismillahirrahmanirrahim. Minum air dulu. malam ni saya tunggu 50 orang. So minta 40 share dulu. Ha uh, 40 share dulu. Saya minta 50 orang at least lah nak start, nak tak tidur bagi bagus. Kan tak? Kita nak cerita mengenai uh, COVID part 2. COVID part 2 malam ni Pasal taniah hari ni kes paling tinggi Kes tinggi Sebanyak 4,598 Betul tak? Hmm. Waalaikumsalam Inawati Waalaikumsalam Nur Ain Lapan orang lagi Lapan orang share ha, Lapan orang share Kita ok Ok 50 Waalaikumsalam Nik Alkil Jannah Okay. So, apapun pagi hari ini kita ucap tahniah kepada semua kerana huh, jelas tak dengar? Saya tu jelas tak dengar? Semua jelas eh? Dengar tak jelas? Nampak tak? Saya so, nak lukis lagi kejap lagi. Okay. So, hari ini saya akan ceritakan malam ni Lama saya cerita pasal COVID formal beri ya ha, Ni hari ni revision COVID part 2 Selepas COVID pada kali pertama yang saya cerita mula-mula dulu pada bulan first kita PKP dulu ataupun bulan 11 saya cerita lepas tu cerita pasal PKP so apa yang kita nak revise adalah tiga benda tiga benda dalam kes COVID ni kes COVID Waalaikumsalam Nur Faizah <coughs> Waalaikumsalam <coughs> wa <'alaikumsalam tos> wa <'alaikumsalam tos> Yad mohon share semua sekali supaya dapat ilmu ni untuk semua ...memahami apa yang saya nak cerita pada hari ini. Okay? So, aa... Uh, oh, hari ini 4.48, betul. Okay. So, malam ni... ...saya akan cerita revision kita mengenai COVID... Uh, ...lebih pada akademik juga. So, pertama... ...saya akan bercakap mengenai... ...COVID itu sendiri. Sepanjang perkembangan dia selama... Uh, tiga, ...setahun setengah. Dan kemudiannya pendekatan-pendekatan yang kita lakukan dalam istilah uh, manusia itu sendiri. Ada tiga faktor di sini. Pertama, COVID. Kedua, manusia. Dan ketiga, tindakan yang boleh kita lakukan sepanjang dah berlaku ni. Kita belum belum nasib menjadi bubur. Belum lagi. Belum. Cumanya, nasib tu tengah ditanak. Okay? So, pertama sekali, bila kita cerita pasal COVID, saya cerita asas COVID eh. Saya harap awak nampak lah. Saya nak tunjuk, nak lukis ni. Ni kali ni kita lukis. Sekejap saya buka lampu. Apa dia? Okay. Ha, saya nak tungkat lampu Pasal saya nak kena lukis juga dekat you all Apa dia? Okay So Sejak kita tahu COVID pada tahun 2000 Saya lukis dia Hmm, awak nampak tak ini Harap awak nampak lah Saya tinggikan sikit ke lah eh? Sekejap, saya tinggikan sikit Boleh kot, ok Masa Kes Okey Masa dan kes Sejak kita tahu COVID pada November 2019 sehingga Mei 2021, apa yang kita faham pasal COVID? COVID bermula dengan simptom umpama batuk selsema plus paru-paru yang rosak. Ini pertama. Ini pertama. Dan sepanjang setahun setengah, dia kes dia begini sahaja. Walaupun kita lihat, uh, kita lihat uh, di Malaysia ada turun naik, turun naik, turun naik, turun naik. Tapi sebenarnya, overall, COVID seluruh dunia globally meningkat. Okey? Jadi, kita kena faham. Kenapa COVID Benda meningkat Dia terus meningkat Walaupun macam-macam kita lakukan Dia terus meningkat So ada satu asas yang paling penting Bila kita bercakap mengenai penyakit berjangkit Bila kita sebut penyakit berjangkit Tapi kita pasal COVID lah dulu Kita pasal COVID So sejak kita kenal dia daripada November Sampai sekarang Sifat COVID hanya Mencintai tempat yang padat <laughs> Ini, ini hakikat dia. Dia mencintai kepadatan. Covid mencintai kepadatan. Dan kepadatan tu bukan hanya kepada Malaysia. Seluruh dunia. Worldwide issues. Okay? Dan sejak dia kenalkan diri dia pada tahun 2019, sehingga sekarang, sifat Covid ni tak pernah berubah. Dia hanya menjangkiti you all melalui tiga jalan Mata Hidung Mulut eh, Mulut eh? Jadi apa yang berlaku? Ada tak you all perasan COVID berubah sikap? Tak ada So sejak diperkenalkan pada tahun 2019 COVID hanya menjangkiti manusia dengan tiga jalan Dan dia meningkat selama sampai sekarang dan dia mencintai tempat-tempat yang padat. Oh, ini ini hakikat COVID itu sendiri sejak dia wujud pada tahun 2019 dan simptom yang ditunjukkan adalah simptom seakan-akan URTI bersama dengan pneumonia. Itu sikap dia. Tetapi kerana dia dah berjalan lama sejak daripada 2019 sehingga Mei apa yang kita kena faham, manusia pun berubah. Manusia berubah jadi COVID pun berubah. Dari COVID itu, pen pun ada ala-ala kador je pen saya ni. Jangan <coughs> marah. COVID itu telah menghasilkan varian-varian tertentu. Normal lah kan macam manusia. Manusia, kita ada Melayu, Cina, India. jadi, Covid juga, Coronavirus juga, Bila dia lama-lama, Dia berjalan, Atau dia menjangkiti, Banyak manusia, Lalu, Dia menghasilkan, Eh, pemenang ke apa ni? Mampu kalau pemenang? Ayuk pemenang maka? Enggak, enggak, maaf, maaf. Maaf, maaf. <laughs> Mampu sekejap lagi. Tak apalah, pakai lapang hijau ni. Hijau eh, ni tak pemenang. Ha? So, Covid ini, macam manusia dia berubah kan? Dia berubah... Ha, ada macam-macam, ada Melayu, Cina, India... Jadi, COVID juga bila dia menjangkiti cross-border... Ramai... Zila, kita cerita COVID dia dulu Zila... Ha, jadi, jadi COVID berubah untuk survival... Jadi, lahirlah 5 variant yang paling top untuk dikenali atau dikenal pasti... 5, maksudnya macam kita dekat Malaysia, Melayu, Cina, India... Ha, lepas tu ada Iban... Ada ha, apa so so automatically dalam case variant variant itu sendiri dia banyak banyak variant sebenarnya telah berlaku banyak variant yang telah ada dalam COVID tapi lima yang dikenal pasti yang paling kita panggil boleh dikatakan agak menakutkan contoh yang pertama adalah UK variant. Kedua... US Variant... Atau South Africa... Dia detect katnya tapi dia South Africa... Africa Variant... Kemudian... Brazil Variant... Kemudian... Uh, dua... Uh, daripada... California... Kemudian yang paling latest... India... Okay... India Variant... Maksud dia apa? Macam kita kata... Orang, kalau kita kata orang Melayu, orang Melayu kita ada uh, Jawa, Bugis, Sunda. Kalau saya tak tahulah, tapi orang kata Sunda lembut, uh, Sunda lembut. So, kalau kita kata uh, Bugis kasar sebagai contoh. Uh, jadi, sebenarnya bila kita kata uh, berlakunya... Perubahan itu, kenapa perubahan itu berlaku? Perubahan itu berlaku kerana jangkitan yang berubah antara satu, satu dan satu dan satu. Daripada satu negara ke satu negara ke satu negara menyebabkan berubahnya, terdapatnya banyak varian. Dan varian ini ada klasifikasi yang detail lagi, akademik lagi, tapi saya nak cerita pasal lima varian yang paling penting. Kerana apa? Dia berubah akibat daripada jangkitan yang yang berlaku antara satu uh, area dengan satu area. Contoh di Malaysia, dia cuaca berbeza. Uh, cuaca di Afrika berbeza. Masyarakat di Afrika pun genetically berbeza. Jadi untuk variant ini boleh sustain ataupun berjalan. Pasal aim dia adalah terus meningkat. Dalam asas jangkitan, dia mesti menjangkiti manusia sebanyak 80% populasi. Barulah kita boleh mencapai Immunity yang betul Walaupun kita Ini tanpa vaksin eh ha, masa, masa tu vaksin dia katakan 80% Atau 70% Tapi sebenarnya Cara kerja COVID itu Dia mesti menjangkiti 80% Masyarakat dunia So automatically Itulah kerja dia So automatically You akan nampak Kes terus meningkat So bila kita lihat dekat sini Bila kita lihat Sepanjang almost 2 tahun Kita berperang dia berubah untuk survival walaupun da, tapi jalan kerja tak pernah berubah. Jalan kerja masih lagi uh, mata, hidung uh, dan mulut. Uh, Simptom masih lagi sama dan dia mencintai tempat yang crowded. Dia mencintai tempat yang padat. Dia mencintai orang-orang yang leka. Maksudnya masjid, uh, supermarket, shopping mall, bazar Ramadan, uh, kuih. Uh, so, kita tak boleh katakan salahkan masjid-masjid saja pasal sifat manusia itu yang berubah-ubah. Tapi, bila kita lihat mengenai varian itu sendiri, lima varian ini bukan apa. Lima varian ini lahir lalu bila ada simptom-simptom yang baru menyebabkan kita lihat perubahan karakter. Contoh, Varian yang asal mungkin sekadar batuk sesama dan juga sesak nafas. Tapi UK varian menunjukkan jangkitan yang sangat tinggi pada di kalangan kanak-kanak di kalangan kanak-kanak ah. <laughs> di kalangan kanak-kanak di UK okey pasal tu UK variant itu lahir dan menjadikan concern kepada pakar uh, kanak-kanak di di uh, United Kingdom kerana uh, banyak kes yang melibatkan kanak-kanak apabila melibatkan UK variant yang paling menakutkan sekarang adalah India variant kenapa India variant lebih garang dan melibatkan komplikasi yang lebih dahsyat Mungkin kita tak tahu, mungkin kerana masyarakat India juga mengalami masalah yang lain, kemiskinan, kekotoran dan ke, uh, kes yang berlaku di India adalah akibat daripada festival Hindu di Sungai Gangga yang menyebabkan letupan atau kes merebak di kalangan 5 juta 5 juta masyarakat yang yang menghadiri yang majlis di Gangga kejap saya padam ni Saya nak cerita. Okey, itu faktor yang pertama. Itu faktor COVID. Ha, faham tak COVID sekarang ni? Jadi, untuk kita kata bahawa COVID kita nak selesai dalam masa terdekat, almost impossible. Bagilah vaksin pada mana pun, Cocoklah cucuklah vaksin banyak mana pun, dia akan terus bertukar dan bertukar sehingga ke, sehingga dua benda berlaku. Sama ada 80% Uh, masyarakat dunia dijangkiti develop antibody atau 80% masyarakat dunia divaksinkan. Selagi tidak berlaku uh, uh, itu, automatically uh, COVID tidak akan menjadi Flattened uh, flatten curve dah. Okey. Faham tak COVID? Itu COVID. Kalau nak bagi uh, hadiah, pakilah. Okey. Saya punya ini mangkuk. Hilang pula tiba-tiba. Sekejap. Okay. Itu COVID. Kita dah cerita pasal COVID. So, COVID pendek je cerita dia. Sejak sekarang sampai tu, itu je hidup dia. Tak ada perubahan yang lain. So, tapi variant mungkin akan berubah dan berubah-berubah. Kerana apa? Kerana mungkin akan berlaku uh, variant Malaysia pula. Ataupun variant China pula. Okay. tu ya? Eh? Itu adalah COVID. Faktor yang kedua di sini adalah faktor manusia. Alamak. India variant dah ada Dah detected Dekat Malaysia dah ada 2 kes Kalau saya tak silap India variant Dah ada 2 kes Yang mana Kes itu adalah Kes imported Daripada India sendiri Yang datang di Malaysia Sekejap Saya ambil kertas lah Pasal saya punya ni Ada doktor tak faham? <laughs> okay. Eng faham eh? Ini pasal pasal COVID saja. So bila kita dah cerita COVID tadi, kita dah faham COVID. COVID tadi tak ada argument dah. You all jangan persoalkan uh, COVID ni dicipta ke apa benda ke dan coronavirus itu sendiri adalah dari sejak dikenali coronavirus memang dikenali sebagai uh, virus yang deadly virus dalam sejarah manusia. Walaupun kita kata dia tak menakutkan Uh, tapi sebenarnya coronavirus adalah virus yang kita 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 uh, kenali sejak berkurun-kurun lama dah. Cuma kita yang baru kenal. Tapi dia memang dikenali untuk sekian lama. Dan dia juga adalah sejenis yang kita panggil single stranded. Single stranded ni bermaksud dalam genetik makeup dia hanya ada satu strain sahaja. Jadi dia senang untuk berubah-ubah. So, automatically viral, dia senang berjadi variant dan mutation, mutation dan mutation, mutation. Jangkit Dr. Zakrul, jangkit Zila, jangkit Kak Bedah, jangkit Syairul, pun bertukar. Bertukar terus kepada yang jenis lain. Faham? Pasal dia single strain. Single strain virus maksudnya dia senang berubah. dia tak complicated lah nak, nak replicate dia tu. Okay? Itu mengenai COVID. so, saya ulang sekali lagi. Itu COVID eh. COVID Faktor yang kedua bila melibatkan COVID Saya lukis kat sini ha, Tadi dah hilang dah punya tu yang, Faktor yang kedua adalah Manusia Ah ha, Manusia So bila kita lihat graf ini begitu tadi Kes terus meningkat Kan Berdasarkan masa This is masa, this is case, case akan hanya men terus meningkat. Faktor manusia adalah, contoh di Malaysia pada 1 hari 18 hari bulan 3, 2020, kita membuat total lockdown. Total lockdown. Tapi, uh, total lockdown, dan sekarang ini kita berada daripada bulan, uh, hari ini pada bulan 8 hari bulan 5 21 Okay. so uh, nanti saya jawab mengenai vaksin <laughs> so semasa total lockdown yang pertama adalah pencegahan imported case masa ni pencegahan imported case Masa 18 hari bulan 3 Bila pencegahan imported case Kita tahu bahawa Rakyat Malaysia Case tak tinggi Tak tinggi Okey? Jadi Kita mencegah imported case Dekat sini uh, Walau macam mana pun Selepas berapa bulan Sampai ke bulan uh, Tahun lepas Belum apa kita buka PKP Bulan 8 kalau siap, siap kan Bulan 8 ke? ke bulan 8? Tak ingat lah So kita uplift PKP Masa kes turun Alih PKP Untuk ekonomi so, ingat eh ya, tadi Ingat tadi apa sifat COVID? COVID mencintai kepadatan masyarakat <laughs> COVID Mencintai Kepadatan Crowded place jadi Bila ini berlaku Bila Diangkat sahaja uh, Diangkat sahaja uh, PKP Apa yang berlaku adalah Yang kes yang tadi Imported case Yang sepatutnya terus dihalang Telah spread kepada Pangkat yang kedua Kita sekarang berada dalam 1893, saya ulang balik. Sekarang, 10.8 hari bulan 5. So, sekarang ni kita bercakap ini imported case. Tapi sekarang berubah kepada case dalam community. Ha, ni sekarang, ini yang berlaku. Bermula dengan, mula-mula kita nak halang imported case. Sekarang, eh, 7 hari bulan eh, bukan 8 eh. 7 hari bulan. Okay. Sekarang adalah case dalam community. Maksudnya apa sekarang? Maksudnya yang asal yang kita seronok sangat bila kes turun. Kes turun adalah kes import. Tapi kes masa ni KKM cari semua kes. Cari kes. Pasal tujuan dia nak Tujuan dia adalah untuk mencegah penyebaran daripada outside mencegah penyebaran. Tapi bila kita sebut kes dalam komuniti, sebenarnya kes dah establish. Kes dah ada di kalangan tuan-tuan. Ha -ha. Maksudnya, kita tak tahu siapa yang ada di kalangan keliling kita. Dan kes terus meningkat. Kalau tuan-tuan lihat, kes terus meningkat kerana apa? Kes dah berada dalam komuniti. Kes dah berada depan mata. Kes dah berada depan dengan jiran. So, dan aktiviti crowded place tadi tu tidak dibantras. Crowded place tadi, crowded tempat-tempat yang crowd tadi, kita tak cegah. Ha, walau apa pun alasan, kita tak cegah. Bermula saja Ramadan, Buka saja masjid, semayang saja tarawih, buka jeckel, buka IOI, buka hotel, buka kenduri kendara, buka ini semua. Sifat manusia tadi yang mula-mula uh, ingin menurunkan kes ataupun duduk diam di rumah berubah kepada sifat asal. Maksudnya tabiat asal tidak peduli lalu menyebabkan kes terus akan meningkat. Ingat eh? Manusia berubah sekarang ni. So, ada dua aspek yang utama. Covid daripada yang mula-mula tadi, tak berubah pun sikap dia, tak berubah pun cara jangkitan, tak berubah pun perasaan cinta dia kepada kita, tak berubah pun hakikat dia ingin menjangkiti 80% masyarakat dunia. Di sini, uh, manusia yang berubah kerana manusia ingin berperang tanpa ada kesedaran yang jelas. Uh, kat situ, jadi uh, bila kita lihat pertembungan yang berlaku variable, variabilities atau perubahan yang berlaku adalah perubahan sikap manusia terhadap jangkitan ni contoh uh, covid uh, nak jangkit kepada orang-orang yang padat kita tetap nak buat majlis yang ramai-ramai, covid berada pada orang-orang uh, tua yang berada yang berisiko tinggi, kita tetap nak bersama ramai, nak wirit panjang-panjang, nak nak apa uh, buat mori, buat macam-macam lah kita nak buat. Jadi itu adalah dua benda yang paling penting bila melibatkan COVID ini. Jadi apakah jalan penyelesaian dia? Kita dah tahu PL COVID. Okey, sekarang kita akan lukis pula. Baby dah okey, baby alhamdulillah okey. Uh, apa? uh, SKL bagi balik untuk raya 18 masuk balik Baru tadi tiba-tiba bagi balik ha, Saya akan buat dua kolom pula Okay, now kita buat teka-teki Apakah sikap COVID dekat sini? Nampak? <laughs> Sifat COVID eh, sepanjang 2 tahun eh? Kita tuliskan balik 2019 sampai 2021 Sikap dia Ikat dia sama je. Varien dia bertambah. Varien bertambah. Ketiga, jangkitan dia pun sama. Mulut, hidung, mata. Maafkan diriku siapa tak faham. Okay? Symptoms <laughs> pun sama. Symptoms, URTI plus pneumonia. Ha. Tapi Variant dia Variant yang ram banyak Hanya Variant yang lahir Akibat daripada Variability Atau uh, uh, locality tempat Yang menyebabkan Eh, mutabak kau sedap ke? Saya duduk ha, Variant ni menyebabkan Sama ada Budak-budak Lebih dijangkiti Atau Orang tua lebih banyak mati Atau High infectivity High infectivity Macam Indian variant Indian variant Indian variant menyebabkan jangkitan sangat-sangat tinggi dan juga kematian yang sangat-sangat tinggi. UK variant menyebabkan jangkitan sangat-sangat tinggi pada kalangan budak-budak tapi komplikasi sangat-sangat rendah. Ha, ini je summary sikit untuk COVID sepanjang 2019 sampai 2021. Sikap manusia. Ha, sikap manusia best. Sikap manusia, ha, sikap kita lah. Disiplin. Sekejap je. Temporary. Kedua, degil. Ketiga, tak patuh. Keempat, <laughs> crowded. Ini bukan Malaysia je, seluruh dunia. Ha, pasal lepas tu lalai. Kemudian sukaria, foya-foya, raya. Ha, apa lagi nak? Ha, jadi, itu sikap manusia. Dia tak dia berlawanan dengan sikap COVID yang sama. Ini konsisten. Jadi, kalau kita lihat normal graph, normal graph, macam tu, sekarang ini, Malaysia akan memecut. Kalau kita ini masa, ini kes, kalau kita kata kita nak uh, kes uh, 100%, untuk kita dapat masalah selesai, kita mesti mencakau 80% jangkitan. 80% jangkitan atau infection atau vaccination rate. Okey. Kalau kita mencapai 80% jangkitan atau vaccination rate baru tuan-tuan boleh hidup dengan tenang tanpa fikir apa yang akan berlaku pada mak bapak kita ataupun siapa-siapa yang akan ada. Tapi memang ini yang kita akan hadapi. So kalau 32 juta 32 juta rakyat Malaysia kita berdepan dengan katakanlah kita berdepan dengan 10,000 kes setiap hari minggu minggu hadapan so berapa persen tu ha. kalau kita kira tu kira kira kalau 10,000 kes setiap hari selama 14 hari 10,000 kali 14 hari kita akan ada 140,000 kes sepanjang minggu hadapan kalau kita ambil 10,000 sehari lah ha, 10,000 sehari Kematian kita Kali 0.01 Kematian kita adalah 1,400 orang Dalam tempoh 14 hari Kalau kita ambil 1% kematian Okay? So apa yang kita boleh lakukan Kita dah lihat dua benda Kita dah lihat tadi saya lukiskan Dua topik Dua kolom yang penting Faktor uh, COVID itu sendiri. Kedua, faktor manusia itu sendiri. So, kat mana yang kita boleh kawal? Kat mana yang kita boleh ubah? Pemboleh ubah kita kat mana? Pemboleh ubah yang boleh ada hanyalah manusia. Manusia. COVID memerlukan manusia sebagai host. Dia memerlukan manusia sebagai host. Jadi... Dan dia jangka hayat dia adalah 14 hari 10 ke 14 hari So kita Nak tak nak Kita kena Faktor yang boleh dikawal Hanyalah manusia Okay Hanyalah manusia Manusia ini sama ada Dia lockdown Lockdown 14 hari Ke 28 hari Pasal sekarang kita bercakap mengenai Case dalam community Case dalam community So, bila kita sebut case dalam community Tak ada pilihan yang terbaik Untuk menyelesaikan dengan cara yang sudden Adalah Yang tadi 80% Kita akan jadi macam ini 80% Nah. eh dia akan pergi panjang sikit Dia akan pergi panjang sikit untuk 80% Yang kedua Selain daripada lockdown Adalah Vaccination Vaccination Tetapi Baik uh, Pfizer Baik Sinovac Baik uh, AstraZeneca Atau Moderna Production yang menjadi isu pertama adalah production. Adakah production aa, boleh dihasilkan dengan secukupnya untuk menjangkau at least 28 juta rakyat Malaysia? Itu pertama. Yang kedua, ketakutan akibat daripada vaksin-vaksin atau side effect-side effect vaksin, AEFI vaksin kepada manusia itu sendiri. Jadi... Sebenarnya kalau kita lihat Kesalahan yang patut saya salahkan adalah media Pihak-pihak berkuasa Kena mengambil tindakan yang tegas Bila kita kata media meng-highlight benda-benda yang negatif Cucuk 100 ribu Satu ada Black Cloud Yang dia cerita adalah Black Cloud Dia tak cerita 100 ribu yang tak ada masalah Pasal untuk kita salahkan Black Cloud Memang dia adalah satu rare side effect bila menyebabkan AstraZeneca Tetapi tidak semestinya anda terkena Kan? Tapi of course lah Uh, ketidaksempurnaan itu pasti berlaku. Tapi mana kita nak balancekan antara adakah tuan-tuan nak terus hidup begini terpulang tidak ada masalah untuk saya di sini. Contoh di Singapore Outbreak di Singapore, new case adalah melibatkan staff yang telah dicucuk vaksin. Vaksin bukan bertujuan untuk menghalang you all daripada terkena COVID-19. Bukan dan bukan dan bukan. Vaksin menghalang you all menjad, mendapat komplikasi akibat daripada COVID-19. Itu sahaja kerja vaksin. Pasal kita nak you all boleh hidup seperti biasa. Soalan kedua, ada kenapa vaksin tak cover uh, varian-varian yang lain? Vaksin takkan cover varian-varian yang lain kerana dia berubah daripada satu rupa kepada satu rupa yang lain. Contoh, rupa Dr. Zakrul adalah orang Melayu. Mungkin, Next year you all akan jumpa seorang lagi muka macam Dr. Zakrul Tapi rupanya dia orang Jawa Kemudian jumpa lagi lima tahun lagi jumpa macam Dr. Zakrul Rupanya dia orang putih nah, Yang kahwin di, asalnya Afrika kahwin dengan orang putih Keluar muka macam Dr. Zakrul sebagai contoh Jadi itulah contohnya vaksin Manusia tetap manusia Okey jadi perkara yang yang ketiganya adalah selain daripada vaksin adalah selain daripada lockdown ataupun uh, ataupun kita panggil vaksin sebagai pencegah untuk kita buat manusia ni sedar manusia kena balik kepada faktor utama yakni kebersihan kebersihan adalah sebahagian daripada iman kes di India membuktikan bahawa kekotoran sungai Gangga dan masyarakat India yang mempunyai masalah-masalah tersendiri menjadikan varian di India sangat agresif dan juga penduduk India sendiri. alai, <laughs> aku agresif, aku, bugis aku, omputilai. Okey, menyebabkan penduduk India uh, mendapat komplikasi yang sangat dahsyat. Huh? menyebabkan dia uh, dia tak perlu cerdik pun virus ni macam komputer, Iwin. Eh? So kebersihan adalah faktor yang paling penting. Macam permulaan, uh, sol permulaan Ramadan saya dah nyatakan Mas, bila masjid dibuka, baru semua jemaah masjid mohon sangat-sangat. Saya cakap mohon sangat-sangat. Dibenam buka masjid balik kepada sunnah yang asal. Astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah Bangkit dan bersurai Dalam nak buat terawih Buat apa yang Sunnah khilafah buat Surah para sahabat Solat 8 rakaat Balik Bukan nak berselawat Jadi kita tengah menuai Sama juga apabila kita ingin mendahulukan dunia Dalam dunia maksudnya apa? Bazar Ramadan Supermarket Berhari raya Beramai-ramai Tanpa mengambil kira, mengambil berat kepada faktor-faktor yang telah ditetapkan. Semua penyakit, 10 penyakit virus yang utama. Rhinovirus, Adenovirus, Influenza Virus, Parainfluenza Virus, Human metapneumovirus, uh, Streptococcal Infection, uh, apa lagi, Klebsiella Pneumonia, Mycoplasma Pneumonia, uh, Coronavirus, apa lagi virus-virus yang lain, disebarkan dengan cara yang sama. Mata hidung tekak melalui air droplets sejak dia diwujudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sepanjang kehidupan dia kat muka bumi ini. Jadi nak atau tidak antara dua faktor ini yang boleh berubah adalah manusia. Ha, nah, cumanya, okay, next kita go through pula kat mana kesilapan yang berlaku. Tiba-tiba kita nak go through kesilapan yang berlaku eh? Kesilapan yang berlaku Pasal saya dah cerita Dua faktor tadi Dua faktor Antara Covid Dan juga manusia Kertas dah habis sekejap Okay Sekarang ni Kita akan go through Kita punya uh, Waalaikumsalam Fairuz Memang tak ada SOP pun. orang dah tak peduli. <laughs> Madeline. okay? Kita lihat eh. Kita go through. Kita go through sama-sama tuan-tuan. Kan salah salah siapa? Kita go through pasal ini sikap manusia. Kita bercerita pasal manusia yang ditadbir oleh hmm. manusia yang lain. <laughs> ditadbir oleh manusia yang lain. Okay. Permulaan lockdown 18 hari bulan 5, 18 hari 93, 2020 total lockdown. Yang asal dia pencegahan Ini revision kan? So revision ni You all kena tahan sikit lah Pencegahan Penyebaran uh, Imported case Imported case Okay Nampak Successful Menurun Pasal apa? Pasal Belum establish Belum establish Local infection adalah mangkuk ayun pergi sebar buat yang kedua angkat PKP kita buat aktiviti ekonomi okey lagi ekonomi kemudian ada lagi seorang mangkuk ayun kata PRN Sabah kemudian ada lagi yang kawan kata pelancongan dibenarkan kemudian kita benarkan pula aktiviti shopping mall restoran restoran uh, shopping mall kemudian kenduri kendara kemudian bazar dibenarkan kemudian apa lagi ha, you name it you namakan semua benda yang sebenarnya asal dia adalah untuk pencegah important case kemudian dibenarkan segala aktiviti lalu berlakulah case berlakulah uh, case dalam komuniti You ingat eh? Ini dua benda berbeza tau saya tunjukkan. Ini imported case. Ini case dalam community. Maksudnya depan depan you all, belakang you all, kiri you all, kanan you all telah mempunyai sama ada exposure case dalam COVID itu sendiri. 80% tidak ada symptoms. 20% yang ada symptoms. Dalam Okey, ni yang penting ni Nak tahu fakta ni 80% sim, Tak ada simptom 20% 20% Simptom Okey 80% tak ada simptom 20% tak ada simptom Kita ambil dua senario Pertama Senario imported case masa first PKP yang mana nampak cantik turun kerana apa? kerana imported case memang tak ada tapi sekarang ini tapi number of screening dekat sini sangat tinggi screening tinggi pasal kita nak cegah kita cari, kita cari, kita cari, kita cari, kita cari dan kita dapat case melandai dengan cantik tapi bila kita lihat dekat sini case dalam community kerana apa? masa case Kenapa dia makin tinggi? Kerana dia dah berada dalam masyarakat kita. Tapi screening dekat sini adalah rendah. faham tak? Kes yang pertama kita cari-cari-cari untuk imported case tu. Kita nak cegah dia. Tapi sekarang kes meningkat. Tapi screening kita low. Ha, <inaudible> screening kita low. Kenapa? Pasal kes dah berada di kelangan kita. Rasis dah berada. Ada yang mungkin demam. Ada yang mungkin batuk. Ada yang tak ada apa-apa. Jadi, itu yang menyebabkan yang menyebabkan problem yang you all akan hadapi dalam masa terdekat ini minggu hari ni, esok, lusa, tulat, minggu depan, lepas raya akan menjadi sangat-sangat dahsyat. Macam hari ni, sebanyak 500 ICU bed digunakan. 500... ICU bed digunakan So kat mana nak letak ICU bed ni Okay Now kita dah habis mengenai Covid dan juga manusia pencegahan Okay sekarang kita nak bercerita mengenai Apa yang kita perlu sedar Kita nak cakap Macam mana kita nak settle masalah ni. Macam mana kita nak selesaikan masalah ni Masalah ni takkan boleh selesai Dalam masa <laughs> Dua ke lima tahun... Cahayalah cakap saya... Saya belum main dulu... Penat... Cakap... Okay... nah Jadi... Haa... Uh, majority ICU bed... With more berapa... Eh, ages... Majority... Yang menjangkiti... Okay... Kita lihat kat sini... Dalam kes di India... India ada one billion population... Dan total jangkitan diorang sekarang dah 22 juta kalau saya tak silap. Dan kadar kematian diorang adalah sebanyak 18,000 ribu 18 18,000 eh. ha, 18 saya rasa. Kalau oh, saya tak silap lah. Saya tak tengok sangat. Saya tak tengok dah pening sangat. Saya dah tak tengok layan pun. Tapi saya tengok uh, bila numbers terlalu banyak menjangkau sebuah jangkaan. Maksudnya akan secah juga 5,000. Jadi saya perlu sampaikan kayu on. Apa yang saya perlu sampaikan pada malam ni. Pasal saya tahu ramai you all tunggu Apa yang perlu you all tahu sekarang Apakah perbezaan-perbezaan variant Perbezaan-perbezaan yang berlaku Apakah tindakan yang sebenar berlaku Sebenarnya tak ada perbezaan dari segi dahulu dengan sekarang melibatkan COVID Yang berbeza adalah manusia Yang ini kita semua Yang uh, berubah Jadi bila kita kata macam mana kita uh, nak bertindak Ataupun hala tuju kita dalam masa yang terdekat nak atau tidak, suka atau tidak, hanyalah lockdown saja cara yang boleh kita lakukan. Vaksin adalah satu ikhtiar yang you all kena buat. Tapi you all takut vaksin, you all jangan pergi register. Kalau you all tak nak, you all jangan register. Jangan membazirkan duit rakyat, membazirkan apa-apa inisiatif yang telah dilakukan oleh kerajaan kepada kita. Lupa nak cakap apa lagi. Manusia, COVID, okay. implikasi dia. Implikasi dia, Okay. Dalam banyak-banyak lima -banyak varian yang dikenali. Di Malaysia dah ada varian India, dah ada UK varian, dah ada juga African varian. Dan saya ni daripada normal coronavirus yang kita check. Okay. So, bila kita lihat, apa yang akan berlaku adalah, dalam 80% pesakit yang dijangkiti, 80% yang dijangkiti, kalau dia recover, dia masih ada lagi Komplikasi melibatkan jangkitan itu sendiri Sama ada di badan dia fatig, badan dia lemah, badan dia tak larat, sakit badan, bermacam-macam lagi Itu pertama Tapi yang paling penting adalah 20% yang mempunyai sintem 1% yang mati Tapi 19% yang hidup 19% yang hidup itu akan mempunyai banyak komplikasi yang lain Contoh, paru-paru yang berparut ataupun paru-paru yang rosak Buah pinggang yang rosak Uh, jantung yang rosak uh, dan banyak lagi kerosakan yang berlaku dalam badan. Jadi apa yang berlaku? Kalau kita susun 100 orang, 80 survive tanpa ada komplikasi except long covid maksudnya komplikasi dia kalau long covid ni bukan Biasalah, dia macam chronic fatigue syndrome kalau dia kena denggi atau cukup ada dia boleh berlanjutan sampai up to 6 bulan sebagai contoh uh, jadi Uh, sama yang dipanggil COVID ni Dia panggil long COVID Tapi kita bila kita sebut melibatkan Bila kita melibatkan uh, Yang kena COVID 20% lagi 1% mati Tapi 19% lagi Akan mempunyai Burden yang sangat tinggi Kepada Sistem kesihatan Serius tak lah, Zahirul? Ada sikit badan tak Zahirul? Okey Jadi Ha, sama ada paru-paru yang rosak, jantung yang rosak, buah pinggang yang rosak dan apa-apa lain yang rosak. Itulah istimewanya COVID sekarang. Bila kita cerita mengenai COVID dalam uh, senario yang kita akan hadapi dalam minggu yang akan mendatang. Okay? Ha. May aku live dengan Sahirul. Sahirul aku invite kau live. Pasal kau kena COVID kan? Alang-alang serol Dia eh, boleh tak masuk eh Tak ada pun masuk serol Tak dapat lah serol kau tak allow kot Tak ada masuk kot Serol cuba add Add aku hmm. Dia begini Dia sebenarnya Dia uh, Covid ni Kita memang akan hidup dengan Covid ni Sampai bila-bila kita akan hidup dengan COVID ni bila-bila... COVID ni, coronavirus telah wujud berabad lamanya. Dalam sejarah kehidupan manusia, banyak virus yang kita hanya dalam buku sejarah, batuk sesama, demam sesama. Contoh, Viking. Separuh daripada Viking mati akibat daripada sesama. Mungkin COVID, mungkin influenza. Spanish flu, memang influenza. Uh, di, di India, ada. So, banyak. Ah, uh, Tengok, Awis dah cakap. Memang ada ada banyak kes yang melibatkan komplikasi apa melibatkan covid itu sendiri So 20% itu akan ada macam-macam komplikasi Bila dia komplikasi, komplikasi itu adalah bebanan kepada sistem kesihatan dan juga kepada keluarga Faham eh? Cukup lah itu saya nak cerita pada malam ini So revision kita, summary kita pada malam ini Dua faktor yang penting bila kita bercakap mengenai covid kalau tahu coronavirus pandemik, pertama coronavirus itu sendiri, sepanjang 2 tahun dia tidak pernah berubah, dia menjangkiti, ah ha, ok pun. Eh, asal connection fail, saya Test lagi, ok. So, bila kita kata mengenai uh, coronavirus tu, sepanjang 2 tahun, dia tidak pernah berubah, dia sikap dia, dia hanya berubah dari segi variant mutasi berlaku akibat daripada perubahan-perubahan jangkitan antara benua jangkitan antara manusia dan manusia genetik makeup yang berlaku pasal dia memerlukan host apa yang berlaku covid masuk dalam badan gunakan badan punya sel keluarkan uh, keluarkan uh, jenis yang baru lahirlah covid Variant UK, variant Afrika, variant Uh, India kerana dia perlu berubah untuk sustain. So, sejak wujudnya manusia memang coronavirus sudah wujud sampai sekarang cuma dia berubah, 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 berubah. Cuma kita hanya kenal pada tahun 1965 dalam mikroskop elektron. Mungkin zaman Nabi Musa pun dah kenal, zaman Nabi Yusuf pun dah kenal, semacam-macam. Okay? Sayyidah, tak ada masuk pun Sayyidah. sekali lagi. Ya. Yep. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Eh? Tak tahulah kenapa tak boleh. <laughs> Saya tak tahu. Saya tak boleh nak add. Okay. Uh, yang kedua, sikap manusia. So, bila sikap manusia macam sekarang, register vaksin tak pergi. Uh, uh, pergi tempat-tempat pergi, pergi yang crowded. Pergi tempat-tempat yang banyak. Pergi macam-macam kita nak buat. Jadi, automatically, mimpi indah tak akan berlaku. Dan kita akan terus kehilangan momentum kita. Cara yang paling mudah adalah Lockdown selama Satu bulan Dan juga vaksin Itu yang paling cepat untuk kita uruskan Itu sahaja yang boleh dilakukan Untuk masa sekarang Jadi saya mohon kepada semua Kalau boleh share, share lah kalau ada manfaat Kalau rasa tak ada manfaat You all simpan je lah Untuk Untuk Orang lain memahami apa saya suruh sampaikan pada malam ini Dia mencintai kepadatan penduduk Dia mencintai kekotoran Dia mencintai Uh, tempat yang ramai orang Dia mencintai uh, Crowded places lah uh, Itulah covid uh. Okay Jadi uh, saya cukup-cukup lah tu Malam ni dah malam 26 Ramadhan Besok kita, uh, kita nak bangun tahajud lagi uh, Jadi saya mohon kepada semua Doakan semua sahabat-sahabat kita Doakan semua saudara-saudara kita Doakan semua frontliner Yang masih berjuang di luar sana Dan kepada semua sahabat-sahabat Daripada golongan yang tak bersetuju Dengan COVID Tak bersetuju dengan vaksin Tak bersetuju dengan semua benda yang telah dilakukan Tak bersetuju dengan apa-apa pun Tak ada ke keluar ni? Tak bolehlah, Syairul dia connection dia fail kenapa eh tak faham eh jadi uh, semoga uh, kita semua boleh berjuang melalui zaman melalui jalan ini kepada semua uh, saya ucapkan terima kasih kerana bersama semalam ini jangan lupa share support kami di kasih goal join kami di kasih goal uh, kalau tak pun share sajalah supaya kita mendapat manfaat pada malam ini ah uh, so bismillahirrahmanirrahim Allahumma inna nas'al karidwa na kawal jannah wa bika min nar Allah minaka afutih ibuwa fa'afu anna wa walidina muslimina wa muslimat wal wal mu'minat an ahya'i minhum wal amwat Rabbana fi dunia hassanah fil ahirati hassanah fina azab al-nar walhamdulillah rabbi al Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh